Apa khabar semua? Dalam video ni kita nak tengok pasal cert. Sebab tu cikgu keluarkan kereta F1 cikgu ni. Apa kena mengena cert dengan kereta F1? Jadi cert tu apa sebenarnya? Cikgu akan jelaskan guna kereta F1 ni. Okey. Murid-murid tahu tak? Setiap garisan, setiap lengkuk-lengkuk dekat kereta F1 yang sebenar tu ada fungsi dia dan antara fungsi lengkuk dia punya wing dekat depan ni, dia punya wing dekat belakang ni Antara fungsi utamanya adalah untuk mengurangkan drag Drag ni macam rintangan udara lah Dan biasanya sebelum masuk ke track Diorang akan modelkan drag ni dekat dalam komputer Okey, katakanlah selepas diorang kira-kira semua kan Drag ni diorang dapat square root of 25 Jadi diorang pun tulis lah dekat model tu Dia punya drag adalah 5 Sebab 5 kuasa 2 25 Kemudian orang lain pula kira, katakan dia punya drag dia dapat square root of 4. Jadi dia pun tulislah dalam model tu iaitu 2 sebab square root 4 adalah 2. Kemudian seorang lagi engineer kata drag dia adalah square root of 2. Ha, square root of 2 ni kita tak boleh dapatkan nombor bulat kan? Jadi engineer tu untuk masukkan dalam model komputer tu dia tak akan guna kalkulator untuk tekan square root 2. Sebab apa? Sebab square root 2 ni kalau boleh-boleh tekan kalkulator dia akan jadi 1.414213 Dia punya perpuluhan tu tak berkesudahan tau Jadi, kalau kata dia nak ambil 1.414 Nanti dia hilang lah accuracy yang dekat belakang tu Kalau engineer lain pula ambil 5 tempat perpuluhan Dah lain pula calculation dia nanti Nanti, last-last apa yang dia orang buat simulation dekat dalam komputer tu Tak sama dengan apa yang berlaku dalam track Ha, jadi itulah datangnya cert Punca kuasa 2 tu kita panggil dia cert sebab kita tak boleh nak kecikkan dia kepada nombor bulat. Jadi kita akan tinggalkan dia dalam bentuk punca kuasa 2. Jadi engineer akan masukkan punca kuasa 2 dekat dalam model tu. Dia tak akan simplifykan jadi 1.414. Ha maknanya square root 25 tadi bukan cert. Square root 4 tu pun bukan cert tapi square root 2 adalah cert. Sebab kita tak boleh nak kecikkan dia lagi. Okey, jom cikgu tunjukkan benda ni dalam sebutan matematik. Okey, jadi cikgu tulis dekat sini, apakah set? Jadi, set ni adalah square root yang mana penyelesaian dia adalah nombor tak berulang. Okey, contohnya macam cikgu bagi contoh kereta F1 tadi kan, square root of 25. Adakah benda ni set? tidak sebab square root 25 dapat 5. Kita dapat nombor bulat. Kalau kata square root of 4, kita boleh dapat 2, betul tak? Maka dia pun bukan set. Tapi kalau cikgu letak square root of 2. Square root of 2 ni jawapan dia adalah 1.4142135 dan panjang lagi jawapan dia. Maka ini yang kita panggil sebagai nombor tidak berulang. Ini bermakna square root of 2 ni adalah set. Ha jadi cuba murid-murid fikirkan apa lagi nombor yang boleh jadi set ni? Contohnya square root 3. Kemudian 4 square root 4 tak boleh. Square root 4 akan jadi 2. Kemudian square root 5. Square root 5 pun set juga. Square root 6 pun set juga. Square root 7 pun set juga. Ha, dia akan menghasilkan jawapan-jawapan yang mana dia punya penyelesaian dia tak berulang. Jadi kebiasaannya kalau jawapan akhir suatu persamaan tu contohnya tadi lah kita dapat drag daripada kereta F1 tu dalam sebutan punca kuasa 3 biasanya engineer takkan convertkan benda ni kepada tempat perpuluhan. Kalau punca kuasa 2 kepada 3 ni dia punya tempat perpuluhan dia adalah 1.7320508 dan banyak lagi nombor dekat belakang tu. Jadi engineer tak akan convertkan punca kuasa 3 ni kepada nombor-nombor yang perpuluhan macam ni supaya dia boleh maintain dia punya accuracy. Once kita convert je kepada nombor banyak tempat perpuluhan ni, dia akan hilang sedikit accuracy sebab mungkin ada engineer akan guna 3 tempat perpuluhan saja. Mungkin ada engineer guna lima tempat perpuluhan. Kemudian kalau kita darab balik nombor ni dengan kata nombor lain, maka error ni akan jadi bertambah dan bertambah besar. Tapi kalau kita maintainkan nombor tu dalam bentuk cert macam ni, maka accuracy tu tak akan hilang. Jadi itulah kepentingan cert. Ha, dulu sebenarnya cikgu belajar saja cert ni waktu sekolah, tapi selepas buat PhD, sampai PhD lah cikgu gunakan hukum-hukum cert ni untuk pastikan data-data yang cikgu dapat masa eksperimen cikgu tu Sentiasa tepat. Jadi memang banyak kegunaan cert ni sebenarnya. Okey, itu kalau kita guna nombor yang bulat. Nombor 3, 5, 6, 7. Sekarang ni, kalau kata square root tu adalah dalam bentuk pecahan. Katakan square root of 1 per 9. Maka square root of 1 per 9 adalah 1 per 3. Dan kalau kita tekan kalkulator, 1 per 3 ni, dia adalah 0.3333 dan seterusnya. Maka ini jatuhlah dalam kategori berulang. Tapi set ni dia mesti tidak berulang. Jadi punca kuasa 1 per 9 adalah bukan set. Sebab nombor dia berulang. Dan biasanya nombor berulang ni kita boleh wakilkan dia dengan pecahan. Jadi basically kalau nombor tu kita tak boleh jadikan dia pecahan maka most likely dia adalah set. Contohnya cikgu ada nombor macam 15.79, 79, 79 dan 79 ni berulang-ulang maka confirm lah ini bukan set kan. Tapi cikgu juga cakap tadi kalau nombor berulang ni kita boleh wakilkan dia dalam bentuk pecahan. Jadi macam mana kita nak convert nombor berulang ni kepada bentuk pecahan? Kadang-kadang boleh juga ditanya benda ni dalam soalan SPM. Jadi cikgu nak tunjukkan macam mana murid-murid boleh convert bentuk nombor yang berulang macam ni kepada pecahan. Jadi kita tahu dia mesti 15 berapa per berapa kan sebab kat depan ni 15. Okey, jadi kalau cikgu wakilkan A sama dengan 15.797979 dan cikgu nak kata A ni adalah 15 tambah N. Ha, maka N akan jadi apa? N akan jadi 0.797979 dan seterusnya. Dan kalau cikgu nak kata cikgu nak 100N, Maka 100n akan jadi 79.797979 .79, 79, 79, dan seterusnya. Jadi kalau kata cikgu tolak balik 100n tolak n, maka cikgu akan dapat 99n. Dan kalau kita tolak 79.797979 .79, 79, 79, tolak 0.797979 79, 79, 79, kita akan dapat 79. Betul tak? Maka n cikgu adalah 79 bahagi 99. Dan sekarang ni murid-murid ingat tak tadi A kita adalah nombor yang asal dan A adalah 15 tambah N. Maka A cikgu adalah 15 tambah 79 per 99 dan A cikgu akan jadi 15. 79 per 99. Jadi inilah bentuk pecahan kepada 15.79979 dan seterusnya. Kalau murid-murid tak percaya, convert balik benda ni menggunakan kalkulator akan dapat balik jawapan ini. Walaupun pecahan dia tak comel lah, kita kata pecahan macam ni dia tak elegan lah, pelik-pelik sangat bentuk dia, tapi dia tetap boleh diwakilkan dalam bentuk pecahan. Dan bila nombor tu boleh diwakilkan dalam bentuk pecahan, maka ini bukanlah set. Okey, kita tengok satu lagi contoh. Manalah tahu kalau-kalau ditanya dalam peperiksaan SPM Contoh satu lagi katakan kita ada nombor 0.88888 dia berulang Dan kita nak wakilkan benda ni dalam bentuk pecahan Jadi disebabkan dekat depan ni kosong Maka kita boleh je terus buat N sama dengan 0.8888 100N sama dengan 88.88 Dan seterusnya maka 100N tolak N sama dengan 99N sama lah dengan 88. Jadi N kita adalah 88 bahagi 99. Inilah pecahan yang terbentuk daripada nombor berulang yang macam ni tadi kita ada a ni sebab ada dekat depan tu 15 tapi ni dekat depan dia kosong kan kalau kita letak a pun a tu sama dengan kosong jadi cikgu tinggalkan terus okey jadi ini benda-benda yang bukan set tapi sekarang cikgu nak murid-murid cuba tentukan nombor-nombor yang cikgu bagi ni sama ada dia adalah set ataupun tidak katakan diberi punca kuasa 3 kepada 729 okey adakah ini set ataupun tidak jadi cikgu pun tekan kereta. Punca kuasa 3 kepada 729 adalah 9. Maka ini adalah bukan set. Ingat set ni kalau kita selesaikan dia dia akan jadi nombor tidak berulang. Okey, sekarang ni katakan kita ada punca kuasa 7 kepada 56. Okey. Jadi ini akan jadi punca kuasa 7 56 1.7772198 dan seterusnya maka ini confirm set sebab apa sebab nombor ni tidak berulang dan kalau dapat nombor macam ni nama dia yang kita boleh panggil adalah set 56 peringkat 7 Ah ha, itu nama rasmi dia lah. Yang dekat dalam punca kuasa ni adalah set 56 dan dia punya punca kuasa tu adalah peringkat. Okey, tapi murid-murid jangan risau. Ini hanyalah nama sahaja. Okey, contoh seterusnya. Kalau cikgu ada 18 per 21 punca kuasa 3. Okey, tekan calculator lagi. 18 bahagi 21. Punca kuasa 3, answer. Kosong point 9, 4, 9, 9, 1, 4 dan seterusnya. Dia tidak berulang juga. Jadi, dia set ataupun tidak set. Of course, ini adalah set. Okey, jadi cikgu harap murid-murid dah dapat faham bahawa set adalah apabila kita punca kuasakan dia, penyelesaian adalah nombor tidak berulang. Kalau nombor dia berulang, dia bukan set. Kenapa kena ada cert ni? Supaya accuracy ataupun ketepatan jawapan tu kita boleh maintain dia. Dia tak hilang ketepatan jawapan. Okey. Seterusnya, macam juga indeks tadi ada hukum indeks kan? Cert pun sebenarnya ada hukum cert. Dan sebenarnya nanti murid-murid akan tengok bahawa hukum cert dengan hukum indeks ni dia lebih kurang saja. Okey. Jadi hukum cert yang pertama, kalau kita ada set A darab set B, dia adalah sama dengan set A darab B. Okey, dan kalau kita ada set A bahagi set B, murid-murid akan dapat set A per B. Sebenarnya kalau murid-murid tengoklah equivalent kepada hukum ni dengan hukum darab indeks tadi sebenarnya sama je. Square root of A darab square root of B ni sama dengan A kuasa 1 per 2 darab B kuasa 1 per 2. Dia lebih kurang macam A kuasa M darab B kuasa N. Kalau cikgu tengok balik hukum indeks cikgu tadi, maka itu adalah kuasa kepada hasil darab. Betul tak? Kalau murid-murid ada A kuasa M darab B kuasa M, maka dia adalah AB kuasa M. Jadi, dekat sini adalah A, B kuasa M. Ha, sama saja dengan hukum cert ni. Cuma hukum cert ni most likely merupakan akan jumpa dalam bentuk square root macam ni. Ha, kalau hukum indeks, murid-murid akan jumpa dalam bentuk indeks macam ni. Jadi, dia sebenarnya benda yang serupa, cuma bentuk dia tak sama. Jadi, pemahaman bahawa kedua-dua ni adalah benda yang serupa boleh jadi berguna bila nak jawab soalan nanti. Okey, jadi jom cikgu tunjuk. Contoh macam mana kita boleh applykan hukum cert ni. Dan satu lagi, biasanya cikgu jenis suka buktikan dulu tau. Betul ke? Square root A darab square root B sama dengan square root AB. Okey, katakanlah sekarang cikgu nak A cikgu, kita ambil nombor senang-senang. Katakan cikgu nak A cikgu sama dengan 4 dan B cikgu sama dengan 9. Supaya kita boleh square rootkan dia dengan mudah. Maka, square root 4 darab square root 9, ini akan jadi 2 darab 3 sama dengan 6. Dan, square root 4 darab square root 9 katanya, kalau ikutkan hukum ni, sama dengan square root AB kan? Square root 4 darab 9. 4 darab 9 adalah 36. Dan square root of 36 adalah 6. Maka memang terbukti. Buat macam mana pun jawapan ni adalah 6. Maka hukum set ni dah pun terbukti. Sekarang ni macam mana kalau cikgu ada square root of 5Y darab square root of 7Y. Maka menggunakan hukum set ni Cikgu bolehlah jadikan dia sama dengan square root of 5 darab 7, 35 kan? 35 y kuasa 2. Jadi, y kuasa 2 ni cikgu boleh square rootkan dia. Maka, y duduk dekat luar tinggallah square root 35. Square root 35 adalah set. Maka, inilah bentuk termudah yang kita boleh selesaikan. Kalau kita cuba keluarkan dia daripada square root ni, maka dia akan jadi nombor tidak berulang. Okey, seterusnya, kalau cikgu ada square root of 98b kuasa 2 bahagi square root of 7b okey ini nampak macam sebab dua-duanya adalah square root maka kita boleh guna hukum set yang kedua maka dia sebenarnya adalah square root 98b kuasa 2 bahagi 7b okey 98 bagi 7 adalah 14 jadi ini adalah square root 14 B boleh potong Square root 14B Jadi kalau cikgu nak square rootkan 14 Dia adalah Set Nombor tidak berulang Maka inilah Bentuk yang paling mudah Kita tak boleh nak simplify lagi So kita tinggalkan jawapan kita dekat sini sahaja Ok ada lagi contoh cikgu nak bagi ni Katakan ini contoh A Contoh B Ok seterusnya Kita buat contoh C pula Contoh C diberi square root of 5x darab square root of 20y maka ini kita boleh guna hukum sert maka 5x darab 20y boleh duduk di bawah square root yang sama maka dekat sini akan jadi 100xy square root square root of 100 adalah 10 10 cikgu keluarkan tinggallah xy dekat dalam inilah bentuk paling simple kepada persamaan ini Okey, jom cikgu bagi satu lagi yang lebih mencabar D diberi Square root of 12x darab Square root of 27y kuasa 3 bahagi Square root of 3y ha, At this point, cikgu rasa murid-murid boleh selesaikan ni Tak kira complicated macam mana pun dia bagi Jadi dekat sini, cikgu nak selesaikan yang bahagi ni dululah Jadi kita akan dapat square root of 12x darab 27y kuasa 3 bahagi 3y. Jadi dekat sini sebenarnya akan jadi 27 bahagi 3 adalah 9 and then y ni akan jadi y kuasa 2 sebab boleh potong dengan y dekat bawah. Jadi 9y kuasa 2. Jadi instead of cikgu nak gunakan hukum darab, cikgu nak maintain square root of 12x. tu tapi 12 tu sebenarnya kita boleh tukarkan dia kepada 4 darab 3 kan sebab 4 tu kita boleh square rootkan dia. Maka sini akan jadi square root of 4 darab 3 darab x darab. Sini kan tadi jadi 9y kuasa 2. Jadi 9y kuasa 2 ni kita square rootkan dia akan jadi 3y. Okey. Dan dekat sini pula kita boleh keluarkan 4 ni. Square root of 4 sama dengan 2. Jadi 2 punca kuasa 3x darab 3y. Of course, 2 darab 3 jadi 6. Maknanya, cikgu boleh susun semula menjadi 6y square root 3x. Cikgu rasa inilah penyelesaian paling simple kepada equation ini. Baik, sebenarnya dah banyak ni murid-murid tahu pasal cert. Jadi, kalau Murid-murid nak download nota ni, link ada dekat description dekat bawah. Dalam video seterusnya pula, cikgu akan tunjukkan lagi macam mana murid-murid boleh simplifykan set ni. Tapi instead of guna x lah, guna y lah, kita akan guna nombor yang sebenar. Kita akan tengok macam mana nak simplifykan persamaan yang menggunakan set yang ada nombor sebenar. Kalau macam ni kan? ada x ada y kan so last kali ni masih ada sebutan x sebutan y tapi kalau kita masukkan nombor sebenar dia akan jadi lebih menarik okey jom kita tengok video seterusnya pula